Ni tengok eh. Apakah tindakan yang berkata adik-adik perlu buat? Ataupun kita lah eh. Jadi cikgu pun tadi dah. Apakah yang perlu kita buat? Memang kita akan tinggal, betul tak? Kalau bakul jadi. Kalau panas jauh sikit. Kenapa kita tutup dia punya supply dia tu? Mana dia kok dia tu? Sebab dia tutup. Apa? Tunggu cabut. Mudah tak? Yang penting perlu ada ke? Keberanian eh. Lepas tu keyakinan. Lepas tu kita pun belajar juga. Eh? Hari ni kita belajar juga. Sebab tu. Sebab game ni selagi dia tak habis, lagi tu dia akan nyanyi. Boleh juga dengan cara kalau berani lah. Sebab tu kita tengok lagi. Bukan jadi kita buat magic. Dia gas tu depan kan. Tapi dekat ujung tu tak ada api. Sebab tu boleh pegang macam tu je. Betul tak? Tak ada cikgu nak berani buat. Tengok eh. Tengok dekat tu. Betul-betul. Mana ada api dekat tu? Dia di ujung tu. Api di ujung saja eh. Itu gas. Dia boleh buat sendiri je. Let's end it. Fine. Alright. Okay. Mana-mana cikgu yang dah buat, nanti saya suruh buat yang lain. Yang lain lagi tu. Ini lagi mudah. Nak buat yang mudah ke? Okay, tengok. Tengok betul-betul. Tapi pastikan lah. Eh? Api tu tak ada. Tapi lepas tu kita dah padam, pastikan kita duduk dia punya kok tu. Jangan tinggal macam tu pula. Tak? Eh? Okay? Dah.